yang mamat. Let me wind up. Yeah. Okay. I've been asking you to wind up since the 20 minutes ago. No, the promise was 1 hour. The promise made by the speaker was 1 hour. There's no, there's no reason for any. And you came and said 12:30. And there's not half an hour. Taiwan satu contoh. Sudah ubah daripada rags to riches. Taiwan is the example of a nation that has gone from rags to riches. Sangat baik. Kita ada satu golongan, rombongan yang pergi belajar. Adakah belajar? Kenapa Taiwan boleh menjadi from rags to riches? Di Malaysia, kalau kita tak berwaspada, kita daripada riches to rags. On the way there we are going from riches to rags. Dua minggu dulu, Kak Sa ada pergi dengan... Mana ada masa untuk laluan? Dah, ada laluan. Semua pasal Taiwan pun laluan lah. Basic mentality lah. We got muscle for laluan. Dua minggu dulu saya ada pergi lawatan yang sangat singkat, Kwantung. Saya pergi Kwantung. Di Kwantung, tengok. Di Kwantung, tak 30 tahun untuk economic reform. I read this quick and fast. In 1978, the province, that is Guangdong, GDP only amounted to 18.5 billion yuan. Yes, RMB. In 2000, for the first time, it had a breakthrough of 1 trillion yuan. It was increased in 2005 to 2.1 trillion yuan and in a jump. And it is now 3 trillion yuan. 30 tahun GDP tambah berapa kali? 166%. 166 times. Malaysia? Malaysia how many times in 30 years? 5 times, 6 times. Belajarlah. Kenapa boleh berlaku? Kwantung. Dengan penduduk kependudukan 100 juta orang. Area Kwantung lebih kecil daripada Malaysia. Tetapi dalam 30 tahun, GDP boleh tambah 166 kali. Malaysia 5 kali sahaja. Oleh kerana kita ada orang yang tidak disiplin. Tidak disiplin, tidak tahu apalah kriteria-kriteria essentials for success of a nation to compete with the rest of the world. Mereka mahu compete dengan orang utang di Sabah sahaja. Sekarang kita menghadapi nation building crisis. Tak mahu tak sebut banyaklah. Sama ada Ahmad Ismail mengenai penumpang. Atau sekarang kita tengok. Sekarang Tan Lien Ho menjadi sasaran. Sasaran utusan Malaysia. Kenapa? Kenapa UMNO? Ada pemimpin-pemimpin UMNO sekarang menerang, mengkritik, mengutuk Tan Lien Ho, Timbalan Menteri. Kita rasa ini tak adil. Kenapa? Sebab itu nampak ni kita ada satu kecenderungan sangat intolerant, sangat racist. Tengok itu cerpen itu. Syami Waria. Siapa Syami Waria? Dulu dialah setiausaha politik yang berhormat Timbalan, yang amat berhormat dengan Perdana Menteri. Akankah dalam negara kita akan berlaku pembunuhan ahli-ahli politik? Ada sama ada yang berhormat daripada seperti akan di Seaford. Seaford semacam Mongolian tentunya saya tak tahu. Tetapi kalau ada apa-apa yang berlaku kepada yang berhormat kepada yang seperti kita, we hold the utusan Malaysia, we hold Syami Waria to full responsibility. It's the height of what is the government doing? Why nobody yet stand up to condemn and stand for sanity in our country? Kenapa? Kenapa? Where's the Bible Church Club? Yell and shout. But on such a fundamental issue on the Ali Parliament, his rights, her rights and integrity, not to be threatened with killing,
No voice. Silence. Totally silence. Shame. Shame 1,000 times, 1,000,000 times. All Barisan Nasional.